Hidup Rakyat! Hidup Rakyat! Hidup Rakyat! Hidup Rakyat! Hidup Rakyat! Rakyat! Hidup Rakyat! Hidup Rakyat! Hidup Rakyat! Rakyat! Khususnya gagasan NT Penyelewengan Selangor dan Perkasa Selangor dan rakyat-rakyat Prihatin, kita mengadakan perhimpunan secara aman di bangunan Tersegam Indah ini untuk menyatakan pendapat kita bahawa Anwar Ibrahim harus menyerahkan sampel darah beliau untuk dibuat uji kaji berkenaan dengan kes DNA liwat 2 yang sedang berlangsung di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Kita mempunyai pandangan bahawa Anwar Ibrahim harus terus memastikan beliau mematuhi setiap arahan Badan Kehakiman dan beliau tidak harus menggunakan jawatan beliau sebagai ketua pembangkang untuk meremehkan dan untuk melanggar setiap undang-undang, setiap peraturan, setiap keputusan yang dibuat oleh mahkamah. Kita mendesak Badan Kehakiman untuk tidak double standard dalam isu ini. Kita merasakan bahawa keadilan harus tidak hanya diberikan kepada orang yang kena tuduh OKT, tetapi keadilan juga harus diberikan kepada mangsa Saiful Bukhari. Beliau adalah mangsa rogol, beliau adalah mangsa liwat, beliau adalah mangsa seks di luar tabii. Keadilan harus juga diberikan oleh mahkamah kepada beliau. Kita akan terus mendesak bagi memastikan setiap pemimpin, pemimpin negara ataupun pemimpin parti pembangkang mematuhi setiap peraturan undang-undang yang telah kita buat di negara ini. Hari ini kita menghimpunkan tidak kurang daripada 30 NGO daripada pelbagai lapisan ya, di seluruh negeri Selangor yang merasakan keprihatinan yang mendesak kita untuk mengadakan perhimpunan untuk mendesak Datuk Seri Anwar Ibrahim memberikan kerjasama kerana atas kebenaran. Berani kerana benar. Jadi kalau dia berani, dia benar. Kenapa untuk mengelak memberikan sampel DNA ini dan juga sumpah laknat yang sepatut dilakukan oleh beliau? Kerana mangsa telah membuat demikian. Tapi kalau dia berani, dia harus ke depan untuk bersihkan nama dia sekiranya ia dianggap sebagai musibah dunia ataupun difitnah. Tapi salah kalau ianya menjadi musibah akhirat, selalu orang akan lari daripada kenyataan. Inilah yang berlaku dan mereka, dia akan bertangguh-tangguh berkali-kali cuba mempermainkan konsep keadilan yang kita ada di negara kita ini. Beliau harus ke depan untuk membersihkan dirinya kiranya dia tidak melakukan perkara yang dituduh. Kenapa untuk bersembunyi dan berlari daripada memberikan kerjasama terutamanya DNA yang perlu untuk kita pastikan keputusan mahkamah ini ataupun kes ini diselesaikan dengan segera. Itu saja. Pertama, kita lihat seluruh rakyat Malaysia sebenarnya dah bosan dengan permainan politik Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hari ini kita nak Datuk Seri Anwar Ibrahim berdiri atas apa yang telah dikatakan, iaitu keterbukaan. Dan kita lihat hari ini Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak berani keterbukaan tentang kes liwat beliau. Kalau beliau benar-benar berani, tidak beliau benar-benar memperjuangkan keterbukaan, saya nak desak beliau. Kes beliau ini buat secara terbuka, rakyat perlu tahu kebenaran. Dan kita nak desak Datuk Seri Anwar Ibrahim, kalau beliau tidak salah, kenapa beliau takut sangat nak beri DNA? Adakah beliau salah atau tidak, itu kita serahkan kepada rakyat Malaysia. Tapi hari ini rakyat Malaysia rasa Datuk Seri Anwar Ibrahim harus memberi DNA. Dan kita nak perbicaraan Datuk Seri Anwar Ibrahim dibuat secara terbuka kerana rakyat perlu tahu akan kebenaran sama ada beliau layak atau tidak layak menjadi pemimpin negara. Duduk. Okay, alright. Okay. Hidup rakyat! Terima kasih tuan-tuan. Oh, boleh, dah sekali.